Dia nama dia, nama dia PCC. PCC. Weh. Asal tu boleh lagi semua pin. Woi, dia dah apa? Tak lock ke? Dia dah tengah lag lah. Semua hack. Number one for me. Kau pare. Di dalam mimpi. Kau pare. Mungkin diorang satu CC ke? PC kayu. Boleh jadi kan? For me. Baru okay. Wah, Rosma 200 ping. Apa sia kau? Nak elakkan junction Rosma. Kau rekod ya live eh? Tak. Rekod. Ada update software kat rumah kau. Ya. Siapa mati you? Aku gila. Kena headshot. Take no prisoners. Mah bila ni lah. Kat base orang eh? Babi. Base dorang eh, sebelah kiri. Base dorang, sebelah kiri. Tau tau, kenapa? Ada keluar, ada keluar, ada keluar, ada keluar, ada keluar, ada keluar, ada keluar. Mana sia? Dia dah keluar, aku masuk, baru nak masuk base eh. Babi, satu hit. Kagum B. Biro soi. Hai. Tak apa, nice try, nice try. Take no prisoners. Babi anjing. Base orang. Semua dia base lah. Dia dah main base. Babi aku nak change color bodoh. Bodoh ni dah. Nak haram je. Babi paradok. Eh, paradok. Lagi aku rumah tu. Pau. Laju lah shotgun ni. Babi. Babi tu suara lari jauh eh. Eh, melekat kan? Eh, bodoh sakit gila siap. Pedin. Kiri, kiri dua, kiri dua. Kanan, kanan. Duduk, duduk ke kanan. Eh. Berhutat tak kena. Berhutat tak kena. Saya ada lari.
Siapa lah baby Acheng je lah. Kat luar. Kanan kan. Kat base. Base. Oh, tak sempat. Oh, tak sempat. Nice try, nice try, man. I love you, I love you. Macam mana tu dia punya shotgun pedih nak mampu ni? Oh, siap, babi. Come on, baka. Hey, what? What? Mission accomplished. Lock and load. Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Kita pedih lah. Mana pada orang kat tangga spiral tu. Ada? Spiral. Pedih tu. Pap. Ren. Dia satu hit je siul. Aku tadi perasan. Dua ekor pun dua. Ni ayam lah, anak-anak ayam lah ni. Adik-adik bos. Ni bodoh apa? Ni anak-anak ayam lah bunuh aku dua kali. Mission accomplished. Aku percaya kau tak akan kalah dengan dia. Aku percaya. Tak rasa apa? Tok. Dia aku nampak satu. Dah down down. Oh. Babi. Sorry sorry nampak sikit. Tak apa. Rosma gila weh. Nah, nah Rosma. Alas out dah. Tak si pahal. Cakap man. Man, cakap man. Kau boleh cakap man. Aku green light kan tu. Cakap kat dorang, malas out lah. Eh, dalam B. Fuh, laci. Laci.